disdain. Flow is better for you, thought I got me to stay. God damn it. Taas bosku. Thank you.
做什么了？反正最后忙到想嘞。对，你们刚才好像本来就来一个电视啊。哦，能够放下这里。啊，不要跟那个。这个怎么进的？把蛋完了。我下面也带。不播了。对对的。好。
Rekam-rekam, boy. Cepat, boy. Mop je ni. Buka dah. Pula. Eh, dah. Kirim je lah bekal, eh. Pergi, eh. Kamal, eh, bos. Oh, eh, sudah marah. Ha? Marah. Sudah lagi, ya. Go. Nak elok dah. Ha? Nak elok dah. Tak elok dah. Elok sahaja. Pak, masuk sini kan. Kau bawa. Elok dah, Pak. Bawa. Sini ni siapa pulang ni? Ha? Tuan kan? Ha? Bawa kan? Jatuh, bos. Hah? Jatuh. Tak ada di dah. Eh, alah.